Assalamualaikum dan hai guys, saya Ari Ismail dan selamat datang ke channel Mobilejaya. Jadi bagi korang yang nak cari phone baru tapi nak harga bajet, dekat tangan saya ni ada Realme C11. Yang bestnya pasal phone ni ialah dia antara yang terawal menggunakan chipset Helio G35, ada fungsi night mode dekat kamera dia dan mempunyai bateri berkapasiti 5000 mAh. Dekat tangan saya ni merupakan varian 2GB RAM dengan storan 32GB. Jadi apa yang saya cakap dalam review ni adalah berdasarkan kepada varian ini. Jadi saya pun dah gunakan phone ni hampir seminggu dan tanpa melengahkan masa lagi, ini review saya untuk Realme C11. Pertama sekali, saya suka dengan design Realme C11 ni sebab akhirnya Realme bawa juga design baru dekat phone diorang ni. Rekaan kamera petak dekat bahagian belakang ni nampak macam ala-ala iPhone 11 Pro dengan Pixel 4a gitu. So nampaklah phone ni lebih elegan. Tambah-tambah lagi ada kemasan stripe melintang dengan tulisan Realme untuk bagi design dia nampak lebih unik. Binaan belakang dia guna plastik tapi ada tekstur bergaris untuk bagi phone ni sedap pegang dan kurangkan kesan cap jari. Phone ni tak ada fingerprint scanner, tapi korang boleh guna fungsi face unlock dia untuk mudahkan korang unlock phone ni. Dekat sebelah kanan phone ni ada power button dengan volume button dan dekat sebelah kiri ada 3 slot berasingan untuk dual SIM dengan kad microSD. Dekat bahagian atas tak ada sebarang sambungan dan dekat bahagian bawah masih ada earphone jack, micro USB dan speaker berasaskan mono. Dari segi skrin, Realme C11 guna mini drop full view display 6.5 inci dengan paparan IPS LCD beresolusi HD+. Walaupun phone bajet, kualiti skrin IPS LCD dia tak nampak murah sebab dia boleh bagi warna yang cantik dengan viewing angle yang luas. Realme C11 antara yang terawal guna chipset MediaTek Helio G35, so ramailah nak tahu performance dia macam mana. Saya boleh kata performance Helio G35 ni berada dekat atas Snapdragon 625, so dia boleh bagi prestasi yang memuaskan untuk harian dan penggunaan tenaga yang efisien untuk ketahanan bateri yang lama. Untuk gaming, korang masih boleh main PUBG Mobile dengan setting grafik smooth medium, yang mana fungsi gyro dia pun korang boleh aktifkan kalau korang nak guna fungsi ni. Game lain macam COD Mobile boleh main dengan grafik asas dan bagi peminat Mobile Legend, korang boleh setkan grafik sampai high setting. Dari segi interface, Realme C11 ni guna Realme UI 1.0 yang dijalankan bersama Android 10. Walaupun harga bajet, phone ni masih boleh buat split screen, ada fungsi double tap to wake dan ada fungsi raise to wake untuk onkan skrin dengan hanya mengangkat phone. Selain tu, korang boleh aktifkan fungsi dark mode, buat 3 finger screenshot dan boleh onkan fungsi USB on the go untuk connect dengan pendrive. Kat dalam ni pun ada FM radio, ada fungsi app cloner untuk clone app social media dan game space iaitu tool yang mudahkan korang ketika gaming. Dari segi kamera, Realme C11 ada setup dual kamera 13 dan 2 megapiksel yang mana turut didatangkan dengan fungsi night mode yang dikenali sebagai nightscape. Dari segi kualiti, saya sebenarnya agak impress dengan gambar dia sebab phone ni boleh bagi gambar yang baik untuk harganya walaupun guna ketika low light. Warna nampak ke arah neutral, ada sistem perfokusan PDAF yang pantas dan kurang penampakan kesan noise. Cuma untuk kamera depan 5 megapiksel, selfie dia nampak soft dan kualiti nampak pucat sikit, namun masih memadai untuk dikongsi dekat social media. Dari segi rakaman video, rakaman dia kurang sharp dan bergegar sikit, tapi korang still diberi pilihan sama ada untuk record dalam resolusi 720p atau 1080p untuk resolusi yang lebih tinggi. Okey, ini merupakan percubaan daripada kamera hadapan Realme C11 dan sekarang ni saya berada di Tokyo Street di Pavilion KL untuk mencuba kamera hadapan telefon ini. Antara fokus utama dekat Realme C1 ni ialah bateri dia sangat besar untuk guna secara harian ataupun gaming. Bateri dia boleh tahan 2 hari kalau korang guna dalam 4 jam screen on time sehari dan boleh bagi screen on time mencecah 10 jam kalau korang guna berterusan sepanjang hari. Dari segi charging, phone ni dibekalkan dengan charger 10W yang mana memerlukan hampir 3 jam untuk charge dari 0 hingga 100%. Apa yang best, phone ni ada fungsi reverse charging, so korang boleh guna phone ni jadi power bank untuk charge phone lain. Secara keseluruhannya, Realme C11 ni ada package yang menarik sebab dalam dia ada chipset Helio G35 yang powerful untuk harganya, ada fungsi nightscape untuk bagi gambar malam yang terang dan ada bateri yang sangat besar iaitu 5000 mAh. Cuma untuk kurangkan kos,
phone ni masih lagi guna sambungan micro USB dan tak ada fungsi fast charging untuk kurangkan masa pengecasan dia. Tapi dengan harga yang sangat mesra bajet, phone ni mudah nak direkomend dekat orang ramai, terutama yang nak cari phone dengan skrin besar, performance yang capable untuk harian dan light gaming, kupaian kamera yang menyelah dan ada ketahanan bateri yang sangat tahan lama. Jadi sekian sahaja daripada saya Arya Ismail untuk video kali ini. Kalau korang suka konten macam ni lagi, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan kalau korang ada sebarang soalan ke cadangan ke, boleh tinggalkan komen dekat bahagian bawah ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari di luar waktu. Assalamualaikum dan bye-bye.